Nama Daniel Syafiq. Okay, hari ini kami berada UiTM Shah Alam. Kami ingin buat uji kaji tentang parameter projek kami. Hari ini kita orang berada dekat UiTM Shah Alam. Ini sampel yang kita orang hasil daripada microchip. Dan sekarang kita orang datang di UiTM Shah Alam untuk mencari parameter yang sesuai untuk sajak sampel. Okay, first